IFKITCHEN sebab after saya make a few survey dan saya rasa IFKITCHEN paling okey lah so far. Bagaimana Puan mengetahui berkenaan dengan IFKITCHEN? IFKITCHEN daripada recommendation kepada kawan and then saya review through Facebook juga. Macam mana pengalaman Puan sepanjang kursi dengan IFKITCHEN? So far okey sebab diorang reply SMS quite fast and then senang berurusan lah. Adakah Puan berpuas hati dengan hasil yang IFKITCHEN berikan kepada Puan? Berikan satu perkataan untuk menggambarkan IFKITCHEN. Good. Setakat hari ini saja kita bersama dengan Puan Liza. Sekali lagi kami daripada IFKITCHEN mengucapkan terima kasih kerana sudi memilih IFKITCHEN untuk merealisasikan Dapur. Okay.